Alright, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera daripada saya, Hadi Salih. So, Alhamdulillah, kita ada kongsikan beberapa video sebelum ni. Kali ini, pada mana kita akan kongsikan tentang Facebook Ads. Macam mana nak idea kita akan buat ads untuk buat periklanan bagi penjualan produk ataupun buat promosi. Okay. Jadi, tanpa membuang masa, pada mana yang first time, kan, support saya punya channel yang baru, boleh tolong tekan butang subscribe, dan kalau you rasa benda ini berguna, tolong like and sharekan kepada kawan-kawan supaya mereka dapat manfaat yang bersama. Okay, so tanpa membuang masa, jom kita proceed. Kita nak kongsikan. So pertama, bila you nak buka, satu, you mesti kena make sure you dah ada Ads Manager. Sekarang ni setting baru senang. Bila buka, you dah terus nampak Ads Manager. Dan kelayakan yang kedua, mestilah you adalah salah seorang admin ataupun adalah advertiser ke untuk membenarkan you buat iklan bagi pihak Facebook page yang you nak buat iklan ni. Contoh macam sekarang, saya dah buat Ads Manager tapi saya dah jadi admin untuk satu produk kedai bakery, 99 Bakers di Melaka, yang di mana mereka ini adalah apa, alumni daripada IKTBN, meniaga produk lokal tempatan, hasil anak muda, dan kualiti dia memang sedap, 99 Bakers. So kita dah buat, so far Alhamdulillah, kalau you tengok, ini yang kita dah endkan. Sebab error, sebab apa, kita bagi mainlah time limit lah, certain budget, dan kita dah belanjakan. So kita ada try, kita nak tunjukkan dia apa perbezaan kalau kita buat iklan. Yang ni saya buat, saya tunjuk je sikit, dia dah belanja. Main message conversion, maksudnya orang tengok iklan, dia berminat, dia message terus, clicking butang button ni lah. So yang ini kita buat bagi pada conversion. Kita nak track betul-betul ke orang ni tekan butang message sampai WhatsApp you. Okay. Lepas tu yang ke atas ni ialah kita main ke traffic. Iklan dia tak macam drama. Kalau you main zero cost marketing, you kena buat cerita yang cantik-cantik, menarik. Tapi bila iklan, you pernah tengok tak iklan kat TV3 ke kat mana-mana kan? Cerita drama dia panjang. Ada, tapi dia lama lah. Tapi kalau you nak cepat, bayar, dia mesti dah short. Apa, keep it short and simple. Itu saya punya, sebab apa, iklan ni orang nampak, dia minat, dia klik lah. Tak minat, lain lah. Sebab apa, kalau you nak buat cerita menarik-narik, main zero cost marketing. Yang itu orang suka like and share, kongsi-kongsikan. Sebab cerita menarik-narik, takut nanti orang tengok iklan you, dia suka kongsi je, tapi dia tak minat nak beli. Tu yang sayang tu, kalau you main copywriting yang cantik-cantik dekat iklan. Iklan ni biar yang senang, straight to the point, apa yang orang akan dapat bila klik dekat iklan you. Nak suruh beli ke, nak suruh empah ke, nak suruh subscribe ke, nak suruh apa. Tujuan mesti kena clear. Okay. So kat sini, kita nak tunjukkan you macam mana nak buat iklan. So kita akan belanja dia sekali lagi. Kali ni kita akan tarik traffic untuk WhatsApp kepada dia. Kita dah penting. Tapi ingat, nak buat ke WhatsApp, nak message, mestilah WhatsApp business. WhatsApp personal tak boleh. Ini WhatsApp business boleh, sebab ni memang dah bawa Mark Zuckerberg juga, memang di bawah Facebook. So you tengok kat sini kita buat, saya tunjukkan hasil yang saya buat sepanjang minggu ini, selama 3 hari kita spend tak banyak lah. Okay, so you tengok, sepanjang kita hari 3 run campaign, kita daripada kita run 26, kita tengok sikit, so you boleh tengok lah, tengok satu-satu supaya boleh baca data, supaya clear kan macam mana dia buat iklan. Dia buat view chart, promosi roti arak saya copy je. Mula-mula saya buat conversion, lepas tu saya duplicate iklan ni, saya tukar ke objektif dia pergi kepada traffic clicking. So tengok, so kita start daripada 24 sampai 26 hari bulan. So selama 2 hari, tapi dia turun sikit lah, kan, budget dah habis, kan, kita buat sikit je. Kita dah belanjakan lebih kurang RM82, tapi hasil dia kita dapat 235 orang yang klik link WhatsApp kepada 99 Bakers ni. Cuma orang tak tahu kan, kita nak ajar, kita belajar baca data. So kita tengok apa yang kita buat dengan dia. So this is data. Saya buat dia setting 18, dia orang kata kan. Tapi nampak kat sini, depan ni dah boleh kecilkan sikit scope. Sebab apa, customer dia, untuk dia buat promo roti Arab, dia punya customer semua yang beli ialah, boleh kan kata kat sini, berapa banyak ni? 69%. Majority adalah wanita, 30% lagi lelaki. So ramai, tapi di cost dia rendah.
Kalau yang sikit ni kos dia tinggi. So kalau you memang nak main wanita je, main je lah. Tapi tengok customer segment dia. Roti Arab ni penggemar main ada sikit 25-34. Ada 35-44 ni yang link click kan. Ni reach out. Yang warna biru ni reach out. Sekarang ni kita nak cerita link click je. So tengok. So link click. Kita tak nak tengok impression. Impression ni orang yang macam sukalah awak punya posting ni menarik lah. Tu geng-geng impression lah. Amount spend ni kita nampak berapa yang kita belanjakan dekat mereka. You nampak eh? Setiap orang ni sebenarnya you tengok algoritm dia atau formula dia di Facebook ad, dia berbeza-beza setiap peringkat umur dan jantina. Maknanya kita tengok 25-34 wanita 39 sen. Kalau ni 35 sen. Yang ini 43 sen. Yang ini 27 sen sebab ramai. Senang nak cari. Dan sini 27. Lelaki banyak mahal sikit nampak eh. Kat belah kanan tu 43, 74, 35, 44, 37, 33 dan 37. So dia memang average dia jadi 41 sen. Lead cost per click lah. Tapi ni kita belanjakan RM82 saja. Tapi kita dapat sebanyak nanti you bagilah impression. Macam mana nak tahu benda ni berguna, berfungsi, berbaloi ke tak baloi? You tengok impression dia berapa banyak. Kan total 13,083. Dan you tengok link click dia. Okay, so kalau you tengok, you kira dekat iklan ni 235 okay, bahagi dengan impression 13,083 dalam 1.7 lah, continue macam biasa sajalah. Okay, sebab apa? Impression ramai, reach out dia, tapi yang ni klik macam mana? So kena klik lah, reach out berapa ramai, klik ni link ni berapa ramai, so you tengok cost. Okay, so ini adalah untuk tengok, baca daripada link klik sajalah. Tapi tengok placement, nampak iklan dia, lepas ni dah boleh tahu Facebook. So jangan buang masa nak buat iklan kat Instagram kan? So main dekat Facebook saja. Delivery oleh apa, ni tak ada masalah ni, asset dia boleh tengok lah. So ini macam mana you nak tengok data. Kalau you dah tahu customer dia. So kalau you nak main wanita, this is the part. Mana yang majority roti Arab penggemar di Melaka 35 sampai 64. Ramai, paling ramai 55-64. Geng-geng yang suka makan roti Arab, klik sampai WhatsApp nak tempah. Tapi nanti you tellykan lah dengan you punya order tu berapa ramai masuk. So daripada ramai-ramai klik, berapa ramai yang order. Okay. So itu untuk yang ni. So you tengok lagi data, yang ini paling banyak ni. 680 klik, reach out 19,000, 30,000 impression, cost per klik 26 sen. Kita spend dekat RM177, 25 sen. So nak baca data, you pergi klik. Yang ini kita buat aneka roti, ada 4 jenis roti. Tapi nampak bila roti bun, yang ni kita main bun. Bun banyak pula. 78% le wanita. 21% je lelaki. Bersama dengan 146 klik. Ni 533 klik. Okay. Cost per result pun lagi murah. So lepas ni kalau saya cadangkan kepada ni, kita akan buat satu iklan untuk dia. Order, buat tak perlu promo tapi hanya fokus pada wanita. Ban-ban dapat tadi roti Arab 25 tahun ke atas. Ramai yang 5564 yang order. Tapi bila pergi ke ban, berubah dah dia punya market. Orang yang muda-muda 35 ke bawah, 44 ke bawah yang ramai order bun. Yang atas-atas ni dia suka roti Arab, kan. Kita rasa tak sama walaupun buat roti. Sebab tu kadang-kadang bila orang kata you buat iklan pakai customer segment yang sama, salah tu sebenarnya. Dia kena tengok roti yang jual ni siapa, yang penggemar dia, pembeli dia. Tadi dah nampak eh, yang bun aneka rasa, ada macam-macam rasa, yang generasi daripada 18 sampai 44 ramai. Tapi bila tengok tadi roti Arab, generasi daripada 45 sampai 64 yang ramai. So you dah tahulah sekarang ni nak buat iklan ni macam mana. Okay. Placement banyak dekat mana? Hampir semuanya daripada Facebook. Kan. Instagram tak ada. Walaupun kita ada masuk tapi tak adalah. So maksudnya you buat iklan lepas ni main dekat Facebook saja. So post per klik dia dah nampak. Apa dia lah. So total
Kita ada 235-08-1093. Kita ada main sikit hujung pun. Tapi kos tinggi ni. Kan, buat-buat kalau jual roti kan, tak berbaloi, so kita stop. Sebab kita run sikit, sebab kita nak tarik dia punya audience. So apa buat, kita dah dapat data tadi, saya terus switch. Buat satu copy traffic, saya terus on hold, saya terus sambung dengan main traffic pula. So ni sebab kita nak tunjuk kat dia supaya nampak beza kan, nanti confused. So you boleh tengok, so macam mana nak tarik. Iklan dia very simple. So you tengok balik dekat sini, saya dah duplicate. So you boleh tengok audience. Jangan risau, you nak copy ke tak copy ke kan, tak sama. Sebab setiap Facebook page dia akan berbeza, dia punya algoritm akan lari sedikit, tapi tak lari banyak lah kalau you betul-betul sama. Okay, so kita let's go through, kita nak edit. So this are the part lah. Ni macam mana kita tengok statistik. Kejap lagi kita akan kongsikan macam mana nak buat iklan. So nampak audience dia saya setting Melaka 2565. So iklan dia dah ramai ke situ lah. Okay. So sebab tadi lah korang tadi. Okay, so boleh tengok. So dia part dia setting yang kita ada dekat sini. Okay, so boleh review lah. Tapi dah kita nak cerita banyak. So sekarang ni kita nak tunjukkan cara mudah untuk membaca data. Okay. Sebelum kita nak buat iklan. So kita dah pergi. Saya buka balik kat Ads Manager. So kita buatkan satu iklan lagi untuk satu hari sahaja. Sebab apa? Okay, dia ada banyak kan. So kita main traffic, engagement, app store. Kita bagi dia main traffic saja. Okay. So traffic optional. So kita bagi dia untuk campaign 99 Bakers. Kita buat campaign biasa saja. Ada order, orang nak, orang order lah. Ada promo, you pergi tanya dia lah. Okay, so kita runkan basic. Nampak option, dia akan pergi pada. Kalau orang tak buat, kos dia boleh jadi rendah. Kalau itu orang tak buat, you make kos rendah. Jangan pening-pening kepala. So setting, nampak eh. Pergi next. Kat sini ada website, app, messenger, WhatsApp. So kalau you ada Shopee, you nak tarik orang pergi ke Shopee, pun boleh gunalah website. You ada website sendiri, you suruh tarik ke website tapi masuk iklan di Facebook. So kat sini you boleh klik WhatsApp. So bila klik WhatsApp, you nak masukkan ni. So saya ada sync beberapa page. Kita pakai kali ni untuk 99 Bakers. Sebab kita nak belanja dia lagi sikit. Kan? Daily budget ada boleh buat 15. Tapi kita bagi dia lifetime budget lah. Kita jangan bagi banyak sebab kita nak belanja sikit je. Kita belanja 50 lah sebab dia ni antara peserta saya. Budget must be ni, if you need a bit, please increase your budget for this ad. Okay, tak apa. Kita bagi dia budget lah dulu. Kita bagi dia run RM15, kita run 3. Okay, so start ni kita nak run apa? Kita run yang awal sangat lah. Bagi 45 kan. Ada orang nak order kan, mana matai lah ya. Audience setting, saya pakai setting yang kita dah bagi kat dia sebelum ni, you save setting. So 99 Bakers Melaka. Okay. Kita bagi dia loading. So dia dah setting siap-siap. You tengok age. Buat 18.5 dah ada data. Macam ni kali ni tadi kita dah tahu. Kita nak edit sikit. Kan tadi kita nampak eh. Apa audio dia? Ramai wanita. Wanita di seluruh dunia. Hampir kurang macam tu lah kan. Kita ni tak tahu kita nyanyi. Jadi ni 18.5 kita buat woman. Sebab apa alang-alang woman yang ramai beli 70%, jangan buang masa, kita target dia orang ni. Update. Okay, now let use this audience. Update. Kita buat dia. Okay. So kita dah siap. Pada gender female 1865, tapi lokasi di Melaka saja sebab dia orang boleh COD di sekitar kawasan Melaka saja. Automatic placement boleh tapi dia akan masuk ke recommended ataupun you boleh buat manual. Saya tak nak pening kepala, kita main dekat Facebook sahaja. Buat Facebook dia je yang ramai masuk iklan, senang. Kita nak link click. Link click tadi kita buat link click pergi ke mana? Kita buat ke WhatsApp eh. Kita masuk WhatsApp business dia. Kalau berminat, you order lah. Okay. So next.
So kita dah select page, select page. Ada nanti packers. Sebelum kita ni dia view clear, budget kita RM15. Order di kita, kita dah save order. Order kembali semula ke page belakang balik. Kita buat next. Okay, ni yang tadi page tadi kita dah confirm 99 bakers. Alright, okay, single image. Sekarang nak add media. So kita letak. Kita tak suka main video lah kita. Dia nak main video, ada video buat video. Tapi kalau tak ada video, kita main roti Arab. Gambar sahaja pun boleh, tak ada masalah. Okay, so pada mana yang sebelum ni, okay, please bila buat ad, you nak control, you boleh tengok rajin check dekat handphone nanti. Tapi bila setting ni digalakkan, buka daripada source, sebab apa nampak besar sikit. Bila nampak besar sikit, semangat sedikit nak tengok, kan. So harap-harap bantulah. Okay, so kita pergi sini, kita buat roti Arab. Special siapa nak tempah-tempah. So kepada mana-mana orang Melaka, nak hasil kerja, anak muda, alumni, memang orang Melaka, you nak produk tempatan, okay, dapatkan roti Arab best in Melaka, 99 Bakers. Memang sedap. Tu kita ada hotline dia, apa nombor, tapi kita bagi siap-siap kat sini. So you boleh tengok review, you boleh view you punya iklan. Simple, tapi kena edit. Ini yang kita panggil primary text. Apa ayat iklan ni nak cerita apa ni dekat atas ni, kan. Kalau dekat Facebook ni, you kena pakai ayat comel-comel sikit. Roti Arab gebu-gebas. Sedap dan lazat. COD sekitar Melaka. Kalau minat, klik je link. WhatsApp disediakan di bawah. Okay, hashtag. Kita main sikit lah. 99 Bakers Melaka 2. Roti Arab Melaka. Produk tempatan. You dah produk tempatan. You taklah produk tempatan. Produk anak muda. Memang muda-muda diorang ni kan. Baru-baru kerja dari AKTBN, kemahiran belia, dekat Alu Gajah Melaka tu. Support lah mereka ni. So headline kat sini takkanlah check WhatsApp. Tempah sekarang. Alright. So description, COD sekitar Melaka. COD sekitar Melaka. So nampaklah tempah sekarang sudah akan keluar. Tempah sekarang COD sekitar Melaka. Cuba aku buat send WhatsApp message. So dia WhatsApp lah, so orang nampak WhatsApp. So siapa, tapi kena bagi dia galakan nak tempah. So orang yang klik ni dia adalah orang yang nak tempah. Ataupun you boleh, kalau kat sini, kalau yang mana beli kat Shopee, you terus tulis buy now. Kan? Terus kat sini beli kat Shopee, tadi klik conversion WhatsApp ke apa traffic, tapi pergi bawa ke website dan klik buy now. Kena tukarlah. Buy now, so dia dekat sini, book now, contact us. Benda ni nampak simple, tapi sebenarnya ini yang kita panggil psikologi, menggalakkan orang nak buat apa yang seperti di sini. Hubungi, dia akan klik untuk hubungi you. Kalau you buat cake code, dia akan minta quotation. Kalau you nak shop now, dia akan shopping lah dekat tempat e-commerce you tu. Shopee ke kat website e-commerce platform pun boleh. So tapi kat sini kita nak buat masalah lah, sebab dia orang ni baru nak start, dah start, tapi masih lagi berniaga secara kecil, tapi famous dah di sekitar Alu Gajah. Sekarang ni kita nak komersialkan lagi di seluruh Melaka. So kita belanja dia sebagai peserta kita, dia boleh dapat. So dia boleh buat, kita boleh review kan untuk you tengok sekali lagi. Nampak kan kat sini, ni iklan dia ni, nampak ni. Roti Arab buat sedap dan lazat. So listener, minat sila klik, klik je link WhatsApp disediakan di bawah dah. Tak payah banyak-banyak iklan, sebagai senang nampak, bagi orang faham. Dia bukan macam dulu, nak kena mukadimah apa tu, adalah zero cost marketing.
copywriting kena cari nanti iklan, buat cara iklan. Iklan ni boleh run. Okey, nampak kan ni keluar dekat posting, ini keluar dekat mana tadi? Ini bahagian instant article. Sekejap lagi. So kita next. Ini akan keluar dekat marketplace feed. Invalid. Oh ya, dia invalid kat dia apa tu ni? Dia tak boleh pati. So nanti iklan dia akan laku dekat belah sini sajalah. Tak ada masalah. Kan nanti gambar kita buat, kita nak belanja, kita pergi space feed, jangan risau. Buat orang klik baru kita akan bayar lebih sikit. Okay. Tapi dah ni apa yang buat, you publish. Tapi so nak buat apa? Kepada peserta-peserta saya, you dah buat iklan, sebelum nak publish, you risau, tolong screenshot sini. Tolong screenshot iklan sampai sini. Saya nak saya tunjuk, tanya, coach boleh tak buat macam ni? Saya tengok, okay, ini tambah sikit, ini tambah sikit. Gambar nak kena pecah. Boleh buat. Tapi kat sini senang sebab dia punya 99 Bakers ni, the hot product dia adalah roti Arab. Kan, memang dah siap, tinggal nak buat je. Tinggal makan saja. Alright. So dah siap. Apa lagi? Kita publish lah. Tapi sebelum tu kita nak double check sekali. You boleh tengok edit. Tadi kita nak tengok dekat berapa lama kita nak run iklan ni. Kita tengok kat Excel eh. Daily budget 28. Kita run RM15 sehari, kita run selama 3 hari lah. Kita bagi sampai hujung Disember. Wah, lama ni. Banyak sangat je. Kita belanja 3 hari je. Alright. Okay. Cantik-cantik eh. So dapat. So kita bagi dia. Kita dah klik next. So okay. Then publish. Alright. Okay. So gambar you nak buat cantik betul-betul, nak buat ke 10 tu, you boleh adjustkan gambar ni. Tapi kita tahu yang ni saya pergi ke sini, so dia buat, so dia akan jadi macam mana. Dia akan jadi seperti ni, so you boleh monitor. So kalau you mana main last time, you ada budget spesifik je, 200 main 200, promosi hujung bulan. So try strategi tu kena betul, promosi hujung bulan, promosi awal bulan, kan. Lepas tu promosi 12-12, so kena buat kempen ni awal. Bila nak nanti kita boleh order. So sekarang ni kita tengah pakai asset baru, campaign, tunggu approval lah, kan, daripada campaign yang kita nak buat ni. So you boleh tengok dari situ. Lagi sikit. Using asset, asset based strategy. Okay. Tunggulah nanti dia tengah review. Kita nak buat TV dah pukul 12 ni, kita buat pergi. Ada error ni, ada error ni. So itu sajalah daripada kita. Harap dapat membantu anda semua. Assalamualaikum. So ingat, kalau rasa perkongsian ni bagus, tolong like, comment and share. Dan jangan lupa tekan butang subscribe. Dari masa ke semasa kita akan update untuk perkongsian bersama, InsyaAllah. Assalamualaikum.